Ah, jom kita review Zenith Hotel. Review Zenith Hotel Putrajaya. Jom. Ah, ni ada baby-baby. Pasang TV tadi. Ah, itu dia tengah tengok TV dua orang ni. Ah, best tak tengok TV. Dah nak check out sebenarnya tapi baru nak buat review. Ni ada semua kopi apa semua tadi. Hei, batuk ni. Ni dah meja. Tolong baby mandi. Lepas tu view. View Tasik Putrajaya. Malam ada lampu-lampu situ. Lampu jambatan. Eh, ada bot. Itulah taksi dia. Putrajaya taksi. Tapi dia macam dah tutup ni. Kita tengah bincang tengok cerita. Cerita katun.